See? The playful Kak Tam start again. Dia nak ajak main-main lah, Pa. Cubit pipi dia. Cubit pipi dia. Mai, sini pipi. Mana pipi? Cubit. Come. Abang come. Boy. Home, Sunny MC. MC. Kak tam. Kak tam. Who is the naughty girl? Kak Tam. Siapa naughty girl? Kak Tam. Kan dah naughty balik. Ya saya. Kenapa? Macam mudi-mudi. I work, I got no time to come. Ikut Mami jom. Duduk blok Dayak. Sana ada Mami Tam, ada Tam Tam, ada Ketut tu. Up here. Up here. Up here. Up here. Nama siapa, Om? Nama kucing ni Kak Tam. Gigit. Semua kau patahkan. Kasih pendek. Who is the naughty girl? Kak Tam dan naughty girl. Oh, kucing ni nama dia Kak Tam. Ni Kak Tam. Tadi dia merajuk. Yang ini Abang Boy. Why you so near to my phone? Boy no. Macam mana Kak Tam tak merajuk? See, dah tak ada orang tinggal. Kalau yang ini nama dia Ajlan. Yang ini nama dia Nelly. Oh, sorry. Yang ini nama dia Friend. Friend dekat orang kikik. Panas. Oh, guzik dia kapal malam. Buat live lah. Tinggal diorang 3 kat sini. Kesian dia. Rumah kita dah kosong. Tak ada orang. Sini semua banyak hantu. Ya, Abang Boy, naughty. Kak Tam. Kak Tam. Kak Tam. It's the naughty girl. Siapa buang bawang putih ni kat bawah? This one. Come. Yang tadi baju hitam nama dia Abang Boy. Yang ini Abang Boy. Yang baju hitam tu sana tu. Tu bapaknya Boy. Yang tu Kak Tam senior. Boy? Boy. Ding.
let go. Yang ini nama dia Boboy. Boboy. Si Boboy. Si Boboy. Si Boboy. Si Boboy. Dudududung. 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 Cute-nya muka ni anak. Ni anak siapa ni? Jom, jom. Ikut Mami balik Kalang. Duduk kat rumah nenek sana. Okay? Duduk. Duduk kat Kalang. Naik bakul, tangkap korang. Apa? Boboy?